Ready? 14, 7, 4, 5, 6, 7. That is. 43. Σωστό. 18, 5, 9, 8, 8, 7. That is. 55. Σωστό. Ready? 6, 3, 9, 7, 5, 9. That is. 39. Σωστό. Ready? 19, 8, 3, 5, 6, πλην 7. That is. 34. Σωστό. Ready? 18, 9, 7, 4, πλην 7, 6. That is. 37. Σωστό.